gila gak? Ini apa bener nih? Hah? Aitan, ini apa bener? Apa nih? Apa nih? Jangan bawa-bawa tak tahu eh. You yang kata depan rumah I kan? Eh Lara, tak kelakar okey? I tak buat lah benda-benda. Yes! Memang tak kelakar. I akan report polis apa yang you buat ni. You sudah-sudahlah jangan nak ugut-ugut I lagi. Boleh tak? Lara, okey, fine. I tahu I ni bukan orang yang baik. You pun benci dekat I. Tapi I tak buatlah semua benda ni. Jangan nak tipu. I tahu ni semua kerja you. I nampak nota tu dan I tahu nota tu memang daripada you. Dah tak ada orang lain dah. But, kalau you sure tak ada cuba apa-apa kan you, you have to do the police report. That's why I said to her, buat police report. Dia degil, tak nak pula. It's not that simple, Mom. Seriously, Lara. I advise you to proceed with the police report. So that bila that guy kena tangkap, kena penjara, he no longer attract to you and perempuan-perempuan lain dekat luar, kan? Please, Doktor, please. I tak nak buat police report and that is my decision. So please jangan bagi tahu siapa-siapa, not even your staff. Malu lah, tak malu ke? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.